Baru-baru ini, kesesatan dan penyimpangan yang berlaku di Pondok Pesantren Az-Zaitun. Avenu shalom alehem, avenu shalom alehem. Ibadah haji di sana namanya. Apa? Ibadah haji? Ya, ibadah haji datang ke ibu kota negara. Assalamualaikum sahabat semua. Bagi yang pertama kali datang ke channel ini, saya Fakri. Dan yang dah subscribe, saya mendoakan kalian dibuahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan. Pada kali ini, saya ingin membahas kesesatan dan penyimpangan yang berlaku di Ma'had Az-Zaitun ataupun lebih dikenali sebagai Pondok Pesantren Az-Zaitun. Sebelum saya mengulas dengan lebih lanjut, mari kita mengetahui sedikit latar belakang berkaitan pondok ini. Pondok ini terletak di Desa Mekah Jaya Indramayu di Jawa Barat, Indonesia. Pondok ini ditubuhkan pada 13 Ogos 1996 hasil usaha daripada Yayasan Pesantren Indonesia. Pada 27 Ogos 1999, pondok ini dirasmikan secara umum oleh Presiden Republik Indonesia yang ketiga, iaitu B.J. Habibie. Pengetua pondok ini dipimpin oleh Dr. Abdul Salam Masyidi Panji Gumilang yang merupakan lepasan pengajian Pondok Pesantren Gontor. Sahabat semua, Pondok Pesantren Az-Zaitun mula menjadi sebutan masyarakat khususnya di Indonesia apabila baru-baru ini solat Hari Raya Aidilfitri yang dilakukan oleh pondok ini diimamkan oleh 3 orang dalam satu masa. Dalam video yang dipaparkan, jelas kelihatan seorang wanita yang solat sebaris dengan barisan saf makmum lelaki. Lebih menghairankan, di sebelah wanita tersebut terlihat seorang lelaki bukan Islam yang menyertai solat Aidilfitri tersebut. Tidak cukup dengan itu, mereka juga melakukan ibadah haji di Pondok Az-Zaitun dengan mengelilingi Pondok Pesantren Az-Zaitun seluas 1,200 hektar dengan menaiki kenderaan. Selain itu, mereka juga melakukan ibadah melempar jamrah bukan dengan menggunakan batu-batu kecil, bahkan mereka melakukan dengan melempar 7 karung beg yang diisi dengan wang tunai yang begitu banyak. Persoalannya, kemanakah duit-duit itu pergi dan disalurkan? Ibadah haji di sana namanya. Apa? Ibadah haji? Ya, ibadah haji datang ke ibu kota negara. Jadi setiap tahun di bulan 1 Muharram. Ibadah haji di Indramayu? Ya, ibadah haji itu kita tafsirkan sebagai perkumpulan para pejabat NII semua bicara tentang persoalan umat, bagaimana akan diberikan solusi yang tepat atas persoalan tersebut. Jadi namanya ibadah haji, perkumpulan para pejabat Indonesia, bahkan dulu katakan senusantara, termasuk Malaysia, termasuk negara-negara di luar negeri sana. Jadi mereka katakan dalam ibadah haji itu ada ritual namanya keliling tawaf, melempar jumroh. Itu bukan keliling Ka'bah. Kalau tawaf kan keliling Ka'bah. Ini keliling pesantren Al-Zaitun yang luasnya 1.200 hektar. Tapi tawafnya nggak pakai jalan kaki, mereka pakai mobil. Ada bid'ah dong. Iya. Ada melempar jumroh bukan pakai kerikil kan, untuk mereka 7 kerikil, mereka 7 sak semen dalam bentuk duit. Saking pintarnya karena mereka mungkin ya belajar hukum, bagaimana lepas dari tanah hukum. Sahabat semua, ibadah haji merupakan salah satu rukun Islam yang wajib dilakukan oleh setiap Muslim yang mampu secara fizikal, kewangan dan memiliki kesempatan untuk melakukannya. Ibadah haji memiliki sejarah yang panjang dan dimulai sejak zaman Nabi Ibrahim dan anaknya Nabi Ismail. Namun, pada hari ini, dengan sewenang-wenangnya mereka mengubah syariat Islam dengan berpaling mengerjakan haji daripada Mekah kepada pesantren mereka. Sungguh, mereka mengamalkan syariat Islam mengikut akal fikiran semata-mata tanpa berpandukan kepada apa yang diajarkan oleh Allah dan baginda Muhammad SAW. Pondok Pesantren Az-Zaitun terus menjadi kontroversi apabila pimpinan Pondok Az-Zaitun iaitu Panji Gumilang mengajak para pelajarnya dan audiensnya hadir bagi menyanyikan lagu Habinu Shalom, yakni lagu orang Yahudi dalam majlis khatam Al-Quran di samping bagi memperingati 1 Muharram. Ini satu syuro. Ya, yang atas, yang bawah
Ayo kita menyanyi supaya tahu. Avenu Shalom ya. Avenu Shalom Alehem. Avenu Shalom Alehem. Avenu Shalom Alehem. Avenu. Sahabat semua, dalam bahasa Ibrani, Avenu Shalom membawa maksud semoga damai menyertaimu. Avenu Shalom merupakan lagu yang popular yang sering dinyanyikan di majlis keagamaan Yahudi, iaitu hari Sabat pada setiap hari Jumaat. Untuk makluman semua, hari Sabat membawa maksud rehat dalam bahasa Ibrani. Ia merupakan hari rehat mingguan dalam agama Yahudi dari setiap pekerjaan yang bersifat duniawi. Menurut kepercayaan mereka, ia melambangkan hari ke-7 dalam buku Kejadian selepas penciptaan alam selama 6 hari. Hari Sabat diamalkan dari waktu senja sehingga muncul 3 bintang pada langit malam Sabtu. Lagu ini juga dinyanyikan ketika menyambut tentera Zionis Yahudi yang masuk ke negara Palestin bagi melakukan pembersihan membunuh orang Islam secara beramai-ramai. Avenu Shalom ini juga sering digunakan oleh pengikut Kristian Ortodok Timur Tengah, terutama di kawasan Israel, Palestin, Syria, Lebanon, Turki dan Rusia. Avenu Shalom juga digunakan untuk beribadah ketika memulai khutbah serta panggilan salam orang Yahudi sesama mereka. Persoalannya, kenapa lagu ini mesti dinyanyikan di sebuah majlis khatam Al-Quran yang hakikatnya lagu tersebut merupakan sebuah ritual agama Yahudi? Apakah kaitan antara lagu Avenu Shalom dengan majlis khatam Al-Quran? Sahabat semua, hakikatnya majlis khatam Al-Quran adalah untuk meraihkan kejayaan setelah selesai menghatamkan pembacaan Al-Quran bermula dari surah Al-Fatihah hingga surah An-Nas, di samping kita menzahirkan kecintaan dan usaha kita dalam mempelajari dan memahami firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbuatannya dilakukan oleh Panji Gumilang seolah-olah dalam senyap ingin menanamkan pemikiran dan ideologi yang mengelirukan di kalangan pelajar-pelajar pondok tersebut. Alangkah sedihnya pesantren atau pondok pada asalnya dijadikan tempat dalam mendalami hukum akam Islam, namun akhirnya dirosakkan oleh pemikiran yang mampu mengosongkan akidah umat Islam. Sahabat semua, kita haruslah berhati-hati terhadap pengaruh dan usaha penyimpangan ajaran agama yang datang bukan sahaja dari musuh Islam tetapi juga muncul di dalam darah daging umat Islam sendiri. Oleh kerana itu, penting bagi kita mempelajari dan memahami ajaran Islam secara mendalam sehingga kita dapat membezakan antara kebenaran dan penyimpangan. Dengan kita memahami dan mempraktikkan ajaran Islam dengan baik, maka kita sebagai umat Islam dapat melawan penyimpangan serta menjaga keutuhan umat Islam. Kita haruslah mengikuti panduan yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW dan mengambil pelajaran dari sejarah umat-umat sebelumnya yang telah berpecah belah dan tersesat akibat penyimpangan ajaran agama yang telah dilakukan oleh mereka. Dengan demikian, kita dapat mempertahankan kebenaran dan menghindarkan penyesatan yang dilakukan oleh orang kafir atau kelompok-kelompok yang ingin menggoyahkan iman dan keyakinan kita. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 120. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka minal ilmi ma laka minallahi min waliyyin wala nasir. Orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan pernah redha kepadamu, wahai Muhammad, hingga kamu mengikuti agama mereka. Katakanlah, sesungguhnya petunjuk Allah itulah petunjuk yang sebenarnya. Dan sesungguhnya
Jika kamu mengikuti keinginan mereka setelah datang kepadamu ilmu yang nyata, maka kamu tidak akan mempunyai pelindung dan penolong dari Allah Subhanahu wa taala. Sekian sahaja daripada saya. Sekiranya kalian merasakan video ini bermanfaat, jangan lupa subscribe, like and share agar orang lain juga beroleh manfaat. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.